Masih ada lagi yang menggaul tepung secara manual. Nak tahu cara yang mudah untuk menggaul tepung? Dia tanya-tanya mesin apa yang sesuai untuk menggaul tepung dalam kuantiti yang banyak. Jangan risau usahawan semua, kami pasti akan tolong anda. Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Sihat ke anda semua? Harap-harap semua usahawan di luar sana sihat semuanya dan menjaga SOP. Hari ini saya akan kongsikan tentang mesin tumbler mixer. Mesti semua usahawan dia tadi tanya apa itu tumbler mixer. Ha, mari saya ceritakan. Mesin tumbler mixer ini mesin yang sesuai digunakan untuk menggaul bahan kering seperti tepung. Contohnya, jika anda nak mixkan tepung dengan bahan spicy atau menggaul tepung dengan bahan rempah rasa dan pelbagai lagi, anda perlu menggunakan mesin ini kerana mesin ini sangat sesuai untuk menggaul. Mesin ini bukan sahaja untuk menggaul tepung campuran, malah ia juga boleh untuk menggaul bahan rempah rasa ataupun kopi campuran. Bahan yang tidak sesuai digunakan ialah bahan basah. Tumbler mixer ini mempunyai 4 kapasiti, 10kg, 40kg, 100kg dan yang paling besar 200kg. Fungsi mesin ini adalah untuk menggaul bahan-bahan supaya ia lebih sebati dan mudah untuk diproses. Mesin ini dibuat daripada bahan-bahan stainless steel yang tahan karat. Mesin ini juga dapat membantu para usahawan untuk menggaul tepung dalam kuantiti yang banyak. Tak perlu lagi nak gaul secara manual. Hanya perlu masukkan bahan-bahan, contohnya tepung. Kemudian masukkan bahan-bahan yang kita nak campurkan seperti bahan spicy, rempah ratus ataupun macam yang sedang di-virus sekarang ni, carter egg. Mesin ini akan terus berpusing sehingga bahan-bahan yang dimasukkan sebati. Mudahkan, setiap mesin perlulah diguna secara direct plug terus. Akhir kata dari saya, semoga perkongsian yang saya ini dapat membantu anda dalam perniagaan yang dicuburi dan yang baru ini memulakan perniagaan. So, jangan lupa like Facebook page kami, follow Instagram kami, Pembekal Mesin Makanan Online dan jangan lupa join channel Telegram kami, Pembekal Mesin Makanan Online. Jangan lupa subscribe channel YouTube kami untuk mengetahui pelbagai-pelbagai lagi video-video mesin yang berkaitan dengan proses anda. Sehingga berjumpa lagi. Sarahyo!